ahoy, hoy, hoy, ahoy, hoy, hoy, ahoy, 2,000 years later. ahoy. Don't ever threaten Malaysians. We have our right to express ourselves. Saya tahu setengah-setengah pihak kurang sabar. Dia guna isu ini menyerang sana menyerang sini. Saya nak nasihat. Keputusan kita buat secara bersama dengan negara-negara Islam, terutama yang sekitar Palestin. Jangan guna isu ini untuk memecah belahkan kita. Belajar dari pengalaman. Masa untuk kita di sini perkuatkan perpaduan kita, pertahankan kebebasan kita, dan angkat martabat negara kita. Dan kita harus sampaikan kepada kawan-kawan kita, baik orang Islam atau orang Cina atau India, Sabah atau Sarawak, isu ini isu bersama. Sampai kepada mereka, mengapa kita suarakan dengan begitu lantang? Kerana orang mati dibunuh, anak-anak kecil dibunuh, wanita dibunuh, rumah dipedil, dimusnahkan, rumah sakit dirobohkan. Mana mungkin kita bicara dengan aman dan tenang? Jadi sebab itu saya tekankan semula, perlu kita cari kaedah. Dan saya telah mulakan suatu hal yang baru dalam sejarah dengan sokongan kawan-kawan kita dalam Jemaah Menteri. Saya dikritik sekarang, mula diserang oleh beberapa kalangan Eropah, Amerika Syarikat, dan tentunya Israel. Dan kita harus waspada. Saya beritahu, selagi saya diberi mandat oleh rakyat, saya tidak terima ugutan itu. Kita lawan tetap. Kami tahu, don't ever think of threatening us. Malaysia is a fiercely independent country. We decide what is right. We understand the meaning of freedom. We are with the Palestinian people as their struggle. Yesterday, today, and tomorrow, inshallah. Malaysians was there from the days of Yasser Arafat, struggling for independent Palestine, until today, and we will continue without fear. Don't ever threaten Malaysians. We have our right to express ourselves. We condemn aggression. Sudah bayangkan, kita marah, Amerika serang dan kecam Rusia kerana menakluki sebahagian Ukraine yang dianggap wilayah dia. Rusia dikecam kerana masuk Ukraine. Sebab apa? Salah. Sebab apa? Tawan negeri lain. Sebab apa? Bertentangan dengan kemanusiaan dan hak asasi. Israel masuk negeri Arab. Israel langgar Palestin. Hukum apa ini? Ya, ini hukum rimba. Is the law of the jungle. Saudara, ini saya nak tekankan, kerana saya telah menerima banyak teguran, ugutan. Saya sebut, kamu salah pilih orang. Saya tegaskan, Malaysia negara bebas dan merdeka, dan Malaysia ini akan kekal sebagai negara yang berdaulat, yang akan pertahankan hak, yang akan perjuangkan kebebasan dan kebebasan rakyat Palestin. Hidup Palestin!
ini berlaku bermakna pembebasan Al-Aqsa sudah hampir. Kita hanya perlu satu lagi syarat untuk bebaskan Al-Aqsa. Apa dia? Perlu ada seorang pemimpin yang mampu menyatukan umat Islam, paling tidak menyatukan dunia Arab. Sudah adakah pemimpin itu, tuan-tuan? Di mana agak-agak? Apakah Muammar al-Gaddafi? Salah itu kopi tua sudah tak boleh pakai. Apakah Ahmadinejad di Iran? Tidak. Rusia juga. Apakah Turki akan memimpin dunia Islam waktu itu? Nah, zaman Turki sudah berlepas, sudah berlalu ya. Saudara pernah tidak hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kebangkitan Islam di akhir zaman nanti datang dari belah mana? Dari belah mana? Timur. Timur itu di mana? Bukan Timur Leste. Timur itu our region. Ini Timur. Tapi banyak negara di Timur ini. Apakah di Indonesia? Bukan. Singapura? Oh jangan. Brunei? Hambatan. Thailand? Filipina? Atau kalau tanya saya kata dia ada di Indonesia. Sudah adakah pemimpin itu sekarang? Tanya saya kata pemimpin itu sedang diuji. Dia sedang melalui series of trials. Dia sedang diuji satu peringkat ke satu peringkat yang kalau calang-calang orang menerima ujian itu sudah lama binasa. Tetapi dia seorang yang kuat. Makin dipuji, dia makin kuat. Dan sekarang ujiannya peringkat akhir. Ujian kepada pemimpin itu di tingkat akhir sekarang. Insya Allah, kalau lepas ujian ini, dia akan bangkit memimpin umat. Dan waktu itu, insya Allah, kita akan merapikan kemerdekaan. Pemimpin itu sekarang ini menjadi penasihat kepada beberapa buah negara Arab. Leading Arab, bukan negara Arab yang miskin-miskin, bukan yang kaya-kaya, Saudi, Dubai, Emirat, Abu Dhabi. Ya, dia menjadi penasihat kepada beberapa buah negara Arab. Dia juga dihormati di barat dan di timur. Dia boleh bercakap soal Islam di pentas antara bangsa. Orang hormat pendiriannya, orang hormat ketegasannya, dan orang hormat prinsip agama. Tidak lain tidak bukan.